Kembali lagi di video Bang Kodi. Kali ni Bang Kodi nak share satu gerai ni lah. Gerai ni kalau korang tahu kan, goreng pisang cheese kan. Kalau korang pernah dengar dulu, goreng pisang cheese ni banyaklah viral kan. So hanya gerai ni je yang bertahan sampai sekarang, dan mempunyai 16,000 like dekat Facebook. Okay, so apa yang menarik, jom kita tengok. Kita boleh tengok menu dia dekat sini eh. Ni antara topping dia lah yang kita boleh pilih, dan harga dia eh. Assalamualaikum kak. Assalamualaikum. Okey, nama akak apa ya? Nama akak Adlina. Adlina. Ha. Okey, so dah berapa lama kak akak buka perniagaan ni? Akak 31 Ogos ni genap 4 tahun lah. Dah genap 4 tahun eh, dapat sambutan yang merasakan eh, memang banyak pelanggan ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey, so daripada Abang Kodi ada dapat berita daripada sahabat-sahabat Abang Kodi. So dulu memang goreng pisang viral cheese ni memang banyak dekat mana ada orang jual. So semua dah tutup, akak je yang bertahan. So apakah akak punya resipi yang boleh bertahan sampai sekarang tu? Dekat sini ada, tak ada apa yang special sangat pun. Cuma akak memang jaga kualiti lah. So sebab macam yang semua tahu, pisang edik sebelum ni kita ada 5 cawangan. Kita ada cawangan dekat Polisen, Seremban 2, Melaka. Ada dekat sini dengan satu lagi dekat Nilai. Okay. Tapi satu-satu tu sebab akak tutup, sebab akak nak jaga kualiti lah. Sebab bila kita lepaskan dekat staff ni, tahu-tahu je lah kan, dia punya, dia orang punya, yalah, orang bekerja kan. So macam dapat komplain apa semua tu. Jadi akak macam, sebab akak berniaga ni sebab akak minat. Bila orang customer komplain, akak jadi tak seronok. Okay. Akak bincang dengan partner akak, Kak Mariam tu. So kita orang ambil langkah drastik lah untuk tutup satu-satu outlet lain untuk maintain dekat sini, tapi kita orang kekalkan kualiti. Okey, baik akak. So cawangan akak yang lainnya tu buka sama waktu macam ni ke macam mana tu? Sekarang dah tak ada. Yang sekarang dah tak ada, tinggal satu je sekarang. Masih tinggal lah. Okey. Okay. Untuk semua viewers Kodi TV, okay, jemput singgah ke Pisang Edik Senawang. Ada satu je dekat Negeri Sembilan ni. Sebelum ni memang ada banyak, tapi sekarang akak dah tutup semua. Dan ada satu aja cawangan dekat Senawang. Akak buka daripada pukul 12 tengah hari sampai pukul 6 petang. Tapi kalau weekend, akak extend sampai pukul 7 malam. Okey, lokasinya di mana kak? Lokasi dia dekat Dataran Kemuning, Senawang. Dataran Kemuning, Senawang. Okey, so kalau ada orang nak buat tempahan untuk majlis ke ataupun COD ke, ada ke kak? Ada buat ke? COD akak tak buat. Okey, COD tak buat. Kalau tempahan untuk majlis kahwin ke, IP birthday, hari jadi ke? Akan dipertimbangkan. Akan dipertimbangkan. Okey, terima kasih Kak Adlina. Okey. Sekarang Abang Kodi nak suruh kawan Abang Kodi rasa sendiri. Kan kalau Abang Kodi rasa, korang tak percaya nanti. So Abang Kodi bawa dua sahabat Abang Kodi ni untuk kita rasa. So Abang Kodi ada order satu ni, guna pisang apa ni, topping dia mint. Satu lagi green tea. Okay. So sahabat Abang Kodi boleh cuba dulu satu. Okay. Alright. Saya try min dulu lah.
Hezo macam mana tu? Boleh bagi pendapat kepada Kodi, Bang Kodi? Apa rasa dia, Min tu? Ada rasa berangin ke? Wah, dia rasa berangin. Angin pun kuat lah. Angin pun kuat. Okay, so sahabat Bang Kodi, saya seorang lagi boleh kita try yang green tea. Green tea eh? Kita try green tea pula. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, so boleh pisang dia. Haa. Rangup. Tanah rangup. Okay. Cheese dia banyak. Ada cheese dalam tu? Cheese oh, dia. Okay. Orang boleh tengok cheese dia banyak. Dengan dia flavoring dia green tea tu memang rasa. Okay. Wow. So memang rasa lah. Saya bagi 10 of 10 lah. Okay. Min? Memang rasa min lah. Cheese dia dengan susu dia banyak. Apa flavor green tea ni. Memang rasa green tea. Kalau minum air macam air Starbucks, green tea lah. Memang rasa ada green tea lah. Okay, okay guys, kalau korang nak tahu dekat Pisang Edit dekat Sarawang ni, ada, bukan ada goreng pisang je, dia ada jual apa nama ni, bobola ayam cheese. Bobola ayam cheese dalam air macaroni, macaroni cheese. Dan juga air, dan juga air boba tea. Hey, bobo ni. Okay. Okay, so macam mana rasa dia? Sedap. Okay, so sementara tu Bang Kodi nak habiskan semua makanan ni. Okay, setakat ini saja perkongsian Bang Kodi. Okay, jumpa lagi Bang Kodi di video akan datang. Okay, assalamualaikum. Negeri kita patut dibangga, turun temurun zaman berzaman. Mojong pantai kita ke PD, tak sama macam tengok ke TV. Tumbuhan hijau indah bersori, sepanjang jalan kau langsung jalan kampung. Tarikan alam semula jadi, tanpa sejarah muzium Nogori. Seni tradisi makanan asli untuk pengunjung yang datang.